thank you bersama dengan Cikgu Syahril dan hari ini uh, alhamdulillah Allah beri kelapangan untuk kita bersama uh, dan hari ini cikgu akan berkongsi pula apa topik untuk hari ni iaitu teknik bagi operasi uh, bahagi dan juga pecahan dengan cara yang pantas dan hari ini cikgu akan kongsikan tengok macam mana cara kita dapat jawapan dengan pantas. Bahagi dah banyak cara kan? Ah ha, bahagi banyak cara. Jangan fokus dengan satu cara tetapi kita nak fokus kepada banyak cara dan hari ini cikgu nak tunjukkan bagaimana cara yang cikgu boleh kongsikan untuk dapat jawapan dengan pantas dan akhirnya uh, bila kita dah boleh bahagi dengan baik, dengan cepat, dengan uh, apa pantas, kita boleh kaitkan dengan soalan pecahan. Okay? Jadi cikgu akan sharekan uh, semoga Slide yang akan cikgu tunjukkan nanti akan memudahkan pemahaman kepada semua. Okey, cikgu akan tunjukkan slide. Baiklah, uh, sekarang kita akan lihat kepada slide yang akan cikgu kongsikan. Bagaimana kita nak belajar hari ini, te hari ini iaitu teknik bahagi dan pecahan secara pantas. Yang mana uh, kedua-duanya ada perkaitan, iaitu bila kita dah faham teknik bahagi dengan cara yang pantas dan seterusnya kita boleh gunakan dalam kaedah ataupun dalam soalan yang melibatkan pecahan. Ya, dia ada perkaitan Jadi sebab tu uh, cikgu gabungkan Kedua-duanya iaitu bahagi dan pecahan ini Dalam satu uh, cara pengiraan Ataupun dalam satu Dalam satu proses uh, mendapatkan jawapan dengan cara yang pantas Baik, uh, sebelum tu kita tengok dulu Apa maksud pembahagian Iaitu bahagi Bahagi ialah proses perkongsian sama rata ya, Perkongsian sama rata Maksudnya kita akan bahagikan untuk dapatkan sama rata jumlah uh, keseluruhannya ataupun jumlah yang dibahagikan itu. Okey, dia adalah proses perkongsian sama rata. Baik, yang keduanya, pembahagian juga merupakan songsangan bagi pendaraban. Okey, dia merupakan songsangan bagi pendaraban. Jadi, untuk dapatkan jawapan, kita perlu mengira secara songsangan ya, eh, dalam proses mendarab. Walaupun dalam soalan uh, melibatkan operasi bahagi. Baik, yang ketiganya. Yang ketiga ialah proses pembahagian boleh menggunakan pelbagai kaedah. Jadi hari ini kita akan belajar pelbagai kaedah ni. Okey, tapi cikgu akan tunjukkan satu kaedah lah yang pantas. Untuk mendapatkan jawapan bagi proses bahagi ni, dalam proses bahagi ada yang cikgu tahu lah, yang cikgu tahu cikgu ada 12 kaedah pengiraan. Untuk proses bahagi saja cikgu ada 12 cara, ya. Yeah. Tapi hari ini cikgu nak akan dedahkan ataupun kongsikan kaedah yang paling pantas. Daripada 12 itu, kaedah yang cikgu tunjukkan adalah kaedah yang paling pantas lah yang cikgu tahu. Baik. Seterusnya, sebahagian besar pengiraan dalam pecahan melibatkan proses bahagi. Ya? Yeah. Walaupun kita belajar pecahan, tetapi proses nak dapatkan jawapan, kita akan melibatkan operasi bahagi. Ya? Yeah. Sebab tu, hari ini kita akan belajar proses bahagi ya? Yeah. dengan cara pantas. Seterusnya, kita boleh kaitkan dengan pecahan. Dan Uh, kaedah pembahagian paling sesuai digunakan dan berkaitan dengan pecahan ialah bahagi kaedah pecahan, okey. Kita akan belajar kaedah, ya, yeah? uh, bahagi kaedah pecahan. Uh, ada banyak cara uh, yang antara yang apa gunakan adalah kaedah bentuk lazim, ya. Yeah? Uh, banyak cara lain yang kita akan uh, yang apa yang kita boleh gunakan untuk operasi bahagi tetapi hari ini kita akan belajar tentang kaedah pecahan. Baik, proses bahagi tetapi menggunakan cara pecahan. Baik, kita tengok kepada soalan yang pertama. Yang ni kalau biasa uh, kalau kita belajar 642 bahagikan dengan 2. Ini kaedah bentuk lazim. Okey. Yang ni cara bentuk lazim banyak cara. Ini salah satu yang cara sangat uh, apa uh, sangat kerap digunakan oleh murid-murid uh, ataupun anak-anak kita. Jadi kita akan belajar cara yang lebih mudah. Cara ni bukan tak boleh, boleh senang. Ramai murid yang ketahui ataupun tahu cara ni. Tetapi bila kita gunakan cara ini, proses nak dapatkan jawapannya lambat. Ha, sebab tu uh, kaedah ini tak digalakkan sangatlah sebab lambat dapat jawapan, ya. Sebab dia akan gunakan proses Uh, kita akan buat step by step, kan? 3 darat 2, 6. Tolak. Baki. Tak ada baki, turun pula 4. Kemudian 2 darat 2, 4. Okay, tolak kan Tak ada baki, turun pula 2. Dan seterusnya, kan? Jadi, lambat proses nak dapatkan jawapan. Okey? Jadi, kalau lambat, dia akan yang uh, yang merugikan adalah uh, kepada murid ataupun kepada, kepada anak kita yang akan menjawab soalan peperiksaan. Kenapa? Sebab dalam peperiksaan, Biasanya peruntukan masa untuk jawab soalan adalah satu jam ya? Satu jam Jadi bila satu jam ni digunakan cara yang lambat Jadi kita akan buang masa Tak cukup masa untuk selesaikan semua soalan Jadi untuk menjimatkan masa Cikgu cadangkan ya? Sebab yang ni yang cikgu praktikkan pada murid-murid cikgu Kita gunakan cara yang lebih cepat Iaitu kaedah pecahan 642 Kita tunjukkan Kita tengok satu soalan ni dulu 642 dibahagikan dengan 2. Okey, maksudnya kita akan gunakan sifir 2 iaitu 2 4 6 8 10 dan seterusnya. Tapi kita ambil separuh je, ya. Baik, ini bermaksud 1 darab 2, 2 2 darab 2 4, 3 darab 2 6, 4 darab 2 8, 5 darab 2 10. Baik, jadi kita nak gunakan sifir 2 ni nak selesaikan 242 bahagi 2. Jadi kita akan gunakan sifir 2 Kita akan gunakan sifir 2 ni ya. Eh? Jadi kita tengok sifir 2 uh, ha, Bermula dengan 6 Ingat ya eh? Bila bahagi Kalau betul lazim pun 6, 4, 2 Bahagikan dengan 2 Kita akan bermula daripada sebelah kiri Okay. Jadi sama juga kita akan bermula dengan soalan ini daripada sebelah kiri Dengan menggunakan kaedah ini Baik, sifir 2, 6 6 maksudnya di sini Iaitu 3 3 darab 2, 6 okay. Tak ada baki tak ada baki apa sebab nilai dia sama 6. Kemudian tengok seterusnya. 4 pula. Baik. 4 di sini. 2 darat 2, 4. Okey. Kita ambil nilai sifir tu. Sifir 2 darat 2, 4. Kemudian 2, 1 kan. Okey. 1 darat 2, 2. Jadi jawapannya kita akan dapat lah di atas ni. Ini adalah jawapannya. Iaitu 321. Jawapan dapat guna bentuk lazim dapat, jawapan guna bentuk apa pun kita akan dapat jawapan. Tetapi kita tengok dari segi peruntukan masa, kita lebih suka, cikgu lebih suka kita gunakan cara yang cepat, mudah untuk dapatkan jawapan. Jadi jawapan sama 321 dan masa pun kita akan dapat jimatkan. Okey. Baik, cikgu ulang balik. 642 bahagi kita buat bentuk pecahan eh bahagi bukan bentuk lazim lagi bahagi dengan 2 jadi bila bahagi dengan 2 kita gunakan sifir 2 eh okay. 3 darab 2 6 baik tak ada baki 2 darab 2 4 tak ada baki 1 darab 2 2 jadi jawapannya yang di atas itu iaitu 321 lebih mudah kan lebih mudah lebih ringkas jadi ini dapat menjimatkan masa dan bila cikgu ajar murid-murid yang uh, agak lemah dalam proses bahagi bila ajar cara ni mereka lebih minat untuk dapatkan uh, jawapan dengan cepat okey dia mereka lebih minat cara ini kerana lebih cepat dapat jawapan eh okay? dan sangat membantu untuk peperiksaan okey kita tengok yang seterusnya 936 dibahagikan dengan 3 Sembilan Tiga Enam Bahagi Tiga Jadi kita akan gunakan sifir tiga kan Tiga Satu tiga tiga Satu darab tiga tiga Dua darab tiga dapat enam Okey Tiga darab tiga dapat sembilan Empat darab tiga dapat dua belas Okey Kita ambil situ dulu eh Baik Sekarang ni kita akan gunakan sifir tiga Kita tengok sifir tiga ada tak sembilan Ada Okey ada berapa iaitu 3. Jadi kita ambil 3. Okey, kemudian CP3. Tak ada baki ya eh? sebab dalam CP3 ada 9, tak perlu ditolak, tak ada baki. Baik, kalau ada baki macam mana? Kejap lagi cikgu tunjukkan. Okey, kita selesaikan ataupun kita belajar dulu cara dapat jawapan bagi yang tak ada baki. Okey. Jadi, CP3 lagi 3 ya. Eh? Sekarang ni nilai di sini 3. Kita tengok CP3. Ada 3 kan? Ada, iaitu 1. Jadi kita tulis 1 di sini. Okey. CP tiga enam. Ada tak enam? Ada. Iaitu dua. Okey. Jadi jawapan dia uh, ialah tiga ratus dua belas. Kita dapat jawapan. Nampak tak? Lebih mudah, lebih ringkas. Lebih pantas. Uh, mudah, ringkas, pantas. Okey. Baik. Mas, uh, cara dapat jawapan tak perlulah kita tunjukkan di sini ya. Eh. Tunjukkan kita buat sifir tiga macam ni Tak, tak perlu ya. Eh. Ini sebagai proses nak menunjukkan Bagaimana jawapan itu diperolehi. Okey. cikgu tunjukkan macam itu. Ah yang baiknya kita dah hafal sifir. kalau nak hafal nak buat proses ataupun operasi bahagi, sifir wajiblah. Ya, wajib kena hafal. Baik. Kita tengok nombor lain. Setakat ni boleh faham ya. Cikgu tunjuk satu lagi. Lagi sekali eh. Ya? 9 3 6 bahagi 3. Baik, kita gunakan sifir 3. Ya, kita akan gunakan sifir tiga Tiga darab tiga, sembilan Satu darab tiga, tiga Dua darab tiga, enam Jadi jawapan dia Tiga, satu, dua Okey, dapat tak? Okey Boleh? Okey Kalau boleh kita akan tengok kepada Satu lagi soalan Okey, cikgu tukar nombor lain sikit eh Satu lagi Uh, 844 bahagi dengan 4 okay. Yang ini Nombor yang kita boleh selesaikan dengan pantas Iaitu 844 bahagi dengan 4 Kita gunakan sifir 4 4 darab berapa 8? 4 darab 2 4 darab berapa 4? 4 darab 1 4 darab berapa 4? 4 darab 1 Jadi jawapannya 2, 1, 1 Selesailah Senang kan? Ha. Jadi proses nak dapat jawapan sangat cepat, sangat membantu. Sekejap lagi cikgu tunjuk bagaimana kita boleh dapat jawapan bagi soalan pecahan apabila kita dah faham kaedah ini. Okey, kita pergi kepada soalan berikutnya. Baik, soalan berikutnya iaitu 168 bahagi dengan 4. 168 bahagi 4. Sekarang ni kita akan lihat pada sifir 4. Sifir empat, kita tak boleh bermula dengan satu. ya Sebab empat darab satu dah empat. Bila tak boleh bermula dengan satu sebab tak ada nilai, tak ada uh, apa nombor ataupun digit yang boleh kita mulakan, kita ambil enam belas. Hmm. Terus kita, kita ambil dua digit. Okay. Terus kita ambil dua digit. Baik. Sifir empat, enam belas. Empat darab berapa enam belas? Yes, empat darab empat. Tak ada baki. Kemudian, empat darab berapa lapan? Empat darab dua. Jadi, jawapannya ialah empat puluh dua. Selesai masalah kan? Sekejap je dapat jawapan. Okey? Ha, ini cara yang cikgu tunjukkan bagaimana kita boleh selesaikan soalan yang uh, lebih mudah. Eh? Soalan yang biasanya digunakan kaedah yang biasa sangatlah. Eh? Kita akan lihat kebanyakan murid akan gunakan kaedah bentuk lazim. Jadi, kita nak cuba elakkan daripada menggunakan kaedah bentuk lazim sebab bentuk lazim ni dapat jawapan cuma uh, dapat senang eh, tapi lambat buang masa yang banyak jadi kita ubah cara pengiraan Baik, contohnya 2, 5, 5 bahagi dengan 5 jadi kita akan tulis dalam bentuk pecahan 2, 5, 5 bahagikan dengan 5 jadi kita akan bermula dengan sifir 5 tak ada dua kan? Satu darat lima, dah lima jadi tak ada dua. Kita ambil dua puluh lima, ambil dua digit. Okay? Jadi, berapa darat lima, dua puluh lima? Lima. Okay. Berapa darat lima, lima? Satu. Jadi, jawapannya ialah lima puluh satu. Boleh? Senang je, tak susah kan? Okey, kita tengok yang berikutnya. Satu, lapan, enam, tiga bahagikan dengan 3. Tiga. Kalau tengok soalan ni panjang kan kalau kita buat dalam bentuk lazim dia akan jadi panjang lah sampai ke bawah panjang jadi kita mudahkan 1863 bahagi dengan 3 jadi kita selesaikan sifir 3 kita terus ambil 18 betul okey berapa darab 3 18 6 okey good kemudian berapa darab 3 6 2 berapa darab 3 3 1 yes. So dapat jawapannya 621. Okey. Ha. Jadi kita dah jimatkan masa. Bagi siapa yang belum ataupun uh, tak biasa dengan kaedah ni, cuba biasakan. Dia sangat membantu nanti eh. Dalam soalan pecahan, dalam soalan perpuluhan, dia sangat membantu. Okey, jadi kita belajar yang ini, yang ini dipanggil asas kepada proses yang lain. Ini adalah asas kepada pengiraan jadi, bila kita dah faham yang asas ini, kita akan dapat uh, membantu pengiraan kita dalam dalam soalan-soalan yang, dalam topik yang lain. Okey. Sekarang ni kita masuk kepada hmm, yang ada yang bertanya. Cikgu, kalau ada baki macam mana nak buat, cikgu? Okey. Sekarang cikgu tunjukkan. Sekiranya ada baki, macam mana kita nak dapat? Baik, cikgu tunjukkan proses dulu. Okey. Sorry, cikgu tunjukkan cara yang khas dulu, ya. Eh. Tujuh. kejap lagi cikgu tunjukkan prosesnya. Eh. Tujuh. 3 2 bahagi 4. Baik. Kita fahamkan yang ni dulu sebelum cikgu tunjuk proses. Baik, CP4 ya. Eh. CP4, cikgu tunjuk je jalan kerja dia. 1 darab 4 4 baki 3. Okey. 8 darab 4 32 baki 1. 3 darab uh, 4 12. Jadi jawapannya 183 Boleh dapat ke? Kan? Boleh tangkap tak? Kaedah cikgu buat tu Mana datang 183? Baik Jawapan di atas 183 daripada atas tu Baik Mungkin ada tertanya-tanya Cikgu Mana datang 3 di sini Mana datang 1 di sini Okey Sekarang cikgu tunjukkan proses Okey untuk penggunaan ataupun pengiraan kita guna macam ni eh? Kita guna macam ni Ni cara ringkas Baik, kita kena faham proses pula. Proses tu datang daripada mana? Okey, contohnya 7 3 2 bahagi, cikgu jarakkan dulu eh. Ini adalah nak tunjukkan proses berlakunya operasi bahagi tu. Bahagi dengan 4. Baik. Bila bahagi dengan 4, kita akan tengok sifir 4 juga macam tadi juga ya. Eh. Baik, sifir 4 sama juga prosesnya je kita kena faham. Baik, 1 darab 4 4 empat darab 1 4 empat darab 2 8 ini 7 bila 7 kita tak boleh ambil 8 kita kena ambil 4 jadi kita ambil 4 darab 1 4 kita tulis 4 di sini ini prosesnya sebenarnya tak payah tulis pun cikgu nak tunjukkan prosesnya jadi kita akan tolak hmm Kan dalam soalan bentuk lazim, kalau kita gunakan bentuk lazim, kita ada proses tolak kan? Jadi sebab tu dia berlakunya, ada berlakunya proses tolak di sini. 7 tolak 4 baki 3. Dan baki ini kita akan naikkan, letak di sebelah 3. Letak di sebelah 3. Dia akan jadi 33. Ada baki, naik letak di sebelah nombor yang belum kita bahagikan. Okey, dapat 33. Okey sekarang ni dah jadi 33 kita kembali kepada CP4. 4 4 darab berapa 33 tak ada yang paling hampir yes 4 darab 8 32 jadi kita tulis 32 di sini jadi 33 tolak 32 ada baki 1 1 ni ingat tadi ada baki naik letak di sebelah nombor naik atas ya eh? letak di sebelah nombor yang seterusnya dia akan jadi 12 12 sifit 4 lagi 4 darab berapa 12? Yes 4 darab 3 12. Baik, ada baki tak? Oh tak ada dah. Dan tak ada pun nombor kita naik naikkan sebab tak ada dah nombor seterusnya. Jadi bila tak ada baki jawapannya ialah 183. Okey. Nampak tak proses dia? Ini adalah proses berlakunya, eh, okay, proses berlakunya yang ini tadi. Ha. Jadi cikgu tunjukkan proses ini supaya semua orang faham macam mana berlaku cikgu potong ada nombor di sebelah. Potong ada nombor di sebelah. Okey. Iaitu ini adalah hasil daripada kita tolak dan bakinya kita naik ke letak di sebelah nombor yang yang berikutnya. Okey. Hasil tolak kita naikkan. Ha, itu itu proses dia. Okey. Jadi bila faham proses. Okey. Bila faham proses ni. Okey. Yang ini adalah proses bila dah faham kita boleh buat soalan yang ada baki ni dengan lebih cepat. Okey, fahamkan proses ini dulu, ini proses, kemudian uh, gunakan proses itu tanpa buat proses ini lagi, terus kita buat dalam bentuk yang lebih pantas. Okey. Baik. Maksudnya sekarang ni proses ini kita tak perlu tunjukkan sebenarnya. Untuk faham sahaja. Baik, kita buat lagi sekali. 7 3 2 bahagi uh, 4 Okay Baik, tadi cikgu jarakkan untuk tunjukkan proses Sekarang ni kita rapatkan garisan pecahan tu dengan nombor 4 Okay Baik, CP 4 4 darab 1, 4 7 tolak 4 Baki 3 Yang ni kita kena ada kemahiran gambarkan Ataupun imagine Ataupun kita bayangkan Bayangkan ada 4 di bawah ni Bayangkan ada proses tolak ha, Yang ni kita kena bayangkan Okay kalau belum mampu untuk bayangkan macam ni, buat dulu kaedah yang cikgu tunjuk dalam kaedah proses tadi. Buat macam tadi, tak apa, tak ada masalah. Bila lama-lama dah faham, kita boleh buat terus bentuk ini. Okey. 4 darab 1, 4, baki 3. Terus kita naik letak di sebelah. Baki tu letak di sebelah nombor yang berikutnya. Jadi 33, 8 darab 4, 32. Ada baki 1, 3 darab 4, 12. Tak ada baki. So jawapannya, 183. Nampak tak? Ha, jadi yang tertanya-tanya tadi, cikgu kalau ada baki macam mana? Ah ha, inilah prosesnya. Okey. Baik, tengok satu lagi soalan. 9 4 5 bahagikan dengan 5. Baik. Sifir 5. Sifir 5 5 darab 1 5 9 tolak 5 ada baki 4 4 letak di sebelah 4 jadi 44 Sifir 5 lagi 5 darat 8 40 44 tolak 40 Bayangkan 40 ada di bawah Baki 4 letak di sebelah dia Naik letak di sebelah jadi 45 Sifir 5 9 yes 9 darat 5 45 Jadi dapat jawapan dia 189 Ok boleh faham lah ha, senang kan? Jadi kita dapat jawapan dengan lebih mudah. Tengok satu lagi. Kalau masih lagi belum jelas, kalau ataupun nak lebih mantapkan lagi uh, pemahaman, kita buat satu lagi soalan. Okey. Sifat 6. Baik. Berapa darab 6? Hmm, 6 darab 1, 6. 6 darab 2, 12. Yang ni 8. Jadi tak sesuai ambil 2. Kita ambil 1. 1, 6 darab 1, 6. 6. Kita bayangkan ada 6 di bawah 8 tolak 6, baki 2 2 buat apa? Yes, 2 naik letak di sebelah Jadi 25 Sifir 6 lagi Berapa? Yes, 4 darat 6, 24 Ada baki tak? Ya, yeah, ada baki Baki berapa? 1 letak di mana? Letak di sebelah 2, ok, good Kemudian sifir 6 lagi Sifir 6, 12 berapa? 2, ok, good jadi jawapannya 142. Okey, nampak tak prosesnya? Mudah kan? Sebab tu cikgu kata kaedah ini sangat membantu untuk kita dapat jawapan dengan lebih cepat. Memang sangat cepat. Okey, bila kita dah faham ni, jap lagi kita boleh gunakan untuk soalan pecahan. Jadi, cikgu harap yang ni dah faham, ya. Yeah. Baik, kita pergi kepada pecahan. Ha, bila dah faham yang tadi, kita boleh gunakan kaedah yang tadi kaedah bahagi tadi dalam soalan pecahan. Okey. Kita tengok dulu. Ha, soalan pecahan yang melibatkan operasi darab. Baik, kalau soalan macam ini operasi darab dalam pecahan kita akan darab terus ya. Hmm, kita akan darab terus. 3 darab 1, 4 darab 7. Terus je kita darab. Okey. Baik, sebab antara nombor yang bersilang ini kita tak boleh kecilkan. Okey. Jadi kita darab terus. 3 darab 1 3 4 darab 7 28. Jadi kita akan dapat jawapannya 3 per 28. Ha. Ini satu bentuk eh. Hmm. Ini satu bentuk yang tak perlu kita permudahkan ataupun kita kecilkan ataupun kita bahagikan yang ni terus je kita darab kita akan dapat jawapan 3 per 28 cuba tengok satu lagi soalan ha, yang ini yang kita nak kaitkan dengan apa yang kita belajar tadi untuk pengetahuan soalan operasi mendarab dalam pecahan macam ini kita kena tengok dulu secara bersilang macam ini sama ada nombor yang bersilang itu boleh dikecilkan ataupun tidak Okey, secara so bersilang macam itu ya. Baik, kita tengok kenapa kita nak kecilkan? Sebab kita nak jawapan yang paling kecil. Kecilkan uh, kecilkan di sini maksudnya kita kena bahagikan, ya. Baik. Sekarang ni kita tengok 4 dengan 8. Boleh kecil tak? Boleh. Bahagi berapa? Ya, bahagi 4. Bila kita gunakan bahagi 4, Okey, kita akan dapat 1. Bila kita gunakan CP4 juga, kita akan dapat 2 di sini. Okey, Kemudian kita tengok pula bersilang yang ni 3 dengan 11 Boleh tak kita kecilkan nak guna sifir berapa? Tak boleh Bila tak boleh Maksudnya 3 dengan 11 itu kekal Bila kekal kita darabkan di sini 3 darab 2 dapat 6 1 darab 11 dapat 11 Jadi kita akan dapat jawapan yang paling kecil Iaitu 6 per 11 Okay Baik, sekiranya kita tak kecilkan kita perlu, kalau kita nak darab terus macam tadi, boleh. Tetapi, kita akan dapat jawapan yang besar. 3 darab 8, 24. Kemudian, 4 darab 11, 44. Baik, di sini kita kena kecilkan. Kalau tak, jawapan kita belum sempurna. Belum lengkap. Jadi, kita akan kecilkan uh, jawapan kita. Jadi, akan berlaku proses kecilkan pada nombor yang besar macam ni. Jadi, kenapa kita nak susahkan diri? Jadi untuk mengelakkan kita menyusahkan diri kita kecilkan dulu terlebih dahulu sebelum kita darab okey so di sini dapat cp4 dapat 1 cp4 dapat 2 okey jadi kita darabkan 3 darab 2 6 4 1 darab 11 11 jadi jawapan tadi bila kita kecilkan kita kecilkan kita akan dapat juga jawapannya 6/11 per 11. tetapi kita dah permudahkan lebih awal daripada kita selesaikan kemudian. Jadi lebih baik kita selesaikan ataupun kita permudahkan lebih awal sebelum kita mendarak. Okey? Baik. Cuba tengok yang berikutnya yang ni. Ha. Yang ni biasa tengok kan? Ha, inilah antara soalan yang ramai buat cara yang agak lambat. Macam mana cara dia? Dia buat yang ini, dia darabkan dulu. Okey. Dia darabkan dulu, dia dapat jawapan, dia bahagikan. Ha, inilah yang sangat-sangat uh, menyusahkan. Sangat-sangat ha, menyusahkan. Sebab menggunakan cara yang lambat. Ya, yeah, sepatutnya kita ada cara yang cepat. Kenapa nak lambat kan? Baik. Apa maksudnya di sini? Macam mana nak cepat cikgu? Ha, cepat dia macam ini. Kita fahamkan maksud. 488 488 adalah nombor bulat. Dan untuk pengetahuan dan juga ingatan, mungkin yang dah tahu, 488 nombor bulat, dia juga adalah nombor pecahan. 488, 488 adalah nombor pecahan. Semua nombor adalah nombor pecahan. Okey, maksudnya apa? Kalau cikgu tulis 6, ini adalah nombor pecahan juga iaitu 6 per 1. Kalau cikgu tulis 20, itu maksudnya 20 per 1. 20 per 1 sama dengan 20. Maksudnya kalau kita tak tulis pecahan ini pun nilainya sama. Okey. Ha, sebab tu 20 ini adalah bersamaan dengan 20 per 1. Sebab tu cikgu kata semua nombor adalah nombor pecahan. Semua nombor adalah nombor pecahan. Jadi 488 ini pecahannya adalah per 1. Cuba kita tengok balik yang tadi. Ha, kalau jumpa bentuk macam ini kita buat macam mana? Ah ha, kita selesaikan dulu, kita kecilkan dulu kan dengan proses bahagi, betul? Ah ha, sebab tu yang ini ada kaitan iaitu kita gunakan bahagi bentuk potong-potong tadi. Hmm, baik. Sekarang ni kalau bentuk yang ini kita tak perlu pun nak tulis persatu. Terus je kita dah faham yang ini dengan ini adalah proses bahagi. Tadi kita dah belajar kalau 8 bahagi dengan dua. Atas dengan bawah juga adalah proses bahagi. Secara melintang ini juga adalah proses bahagi. Okey, maksudnya dia ada dua. Lima nak bahagi empat pun boleh. Empat lapan lapan nak bahagi empat pun boleh. Tetapi, kalau lima bahagi empat, dah menyusahkan diri. Menyusahkan kita kan? Sebab lima per empat darab dengan empat lapan lapan menyusahkan kita. Kenapa kita nak susahkan diri? Baik. Jadi kita boleh gunakan kaedah bahagi secara melintang. Okey. Baik. Sekarang ni kita bahagikan. CP4. Dapat 1. CP4. 4 darab berapa 8? 2. 4 darab berapa 8? 2. Kita akan dapat 1, 2, 2. Lepas tu, nampak tak ni? Ha, kita ada 5 darab dengan 122. Baik. Cikgu nak ajar satu lagi kemahiran di sini iaitu kemahiran mendarab. Mendarab cikgu ada 20 cara. Ya, eh? 20 cara cikgu tahu untuk operasi mendarab. Dan operasi mendarab yang kita boleh gunakan di sini adalah kita darab terus tanpa kita tukar dalam bentuk lazim. Setengah murid dia akan gunakan bentuk lazim. 1 2 2 darab pula dengan 5. Baik. Cuba kita permudahkan, kita darab terus je. Proses dia 5 darab 2 10 kita akan tulis 10 sifar 1 di atas ni 5 darab 2 10 tambah dengan 1 dia akan jadi 11 11 1 1 di atas ni 5 darab 1 5 tambah 1 6 jadi kita akan dapat jawapan 610 jadi 5 per 4 darab dengan 4, 88 jawapannya adalah 610. Okey, 610. Nampak tak? Ha, itu proses dia Kita tengok satu lagi nombor hmm, Yang ni nombor ni ada uh, Baki ya? Yeah. Yang ni ada baki Baik, kalau ada baki nak buat macam mana? Hmm, kita gunakan kaedah tadi Sipir tujuh Ingat lagi kan? Kita boleh buat Tiga bahagi tujuh Tetapi kita akan dapat jawapan dalam perpuluhan Jangan susahkan diri Okey, sipir tujuh Sipir tujuh Kita akan dapat satu di sini Okey. Sifir tujuh Satu darat tujuh Tujuh Ada baki tak? Baki berapa? Ya baki dua Letak di sebelah ni Jadi dua puluh satu Sifir tujuh lagi Tiga Okay tiga darat tujuh Dua puluh satu Good Kemudian Ada lagi nombor Ada baki tak? Tak ada Tak ada jangan naik Tak payah naik Okay Jadi kita akan Tengok seterusnya nombor ialah tujuh Berapa darat tujuh? Tujuh Satu Okay good Habis dah Operasi bahagi kita dah selesai. Sekarang ni operasi mendarat pula. 3 darab 1, 3. Mulakan belah kanan ya. Bila mendarat mula belah kanan. Bahagi mula belah kiri. 3 darab 3, 9. Kemudian 3 darab 1, 3. Okay, kita tulis ke belakang. Tapi bacanya ke depan lah ya. Jadi kita akan dapat jawapan dia. 3, 9, 3. Nampak tak proses dia? Mudah kan? Okey. Cikgu tunjuk satu lagi. Ha, lagi sekali cikgu tunjuk. Ha, cikgu rasa, cikgu yakin awak uh, nampak lebih mudah eh, daripada kita gunakan cara yang susah. Baik, CP7. Kita akan guna CP7. Okey. 1 darab 7, 7. Okey. Bayangkan 7 ada di sini. 9 tolak 7, baki 2. 2 letak di sebelah. Nombor yang berikutnya. Dia akan jadi 21. 21 kalau kita nak gunakan CP7. CP7, 3. 3 darab 7, 21. 21 21 tak ada baki. Bila tak, uh, tak ada baki, tak perlu naik, letak di sebelah ni. Kekalkan nombor. Jadi, kita akan gunakan CP7. 1 darab 7, 7. Okey. Lepas tu, kita darab bentuk. Darab terus tadi. Okey. Jangan tulis bentuk lazim. Kalau tulis bentuk lazim, lambat balik. 1, 3, 1 darab dengan 7. Tak mau buat macam ni. Ha, uh, dia akan melambatkan semula. Jadi, bila kita menulis bentuk lazim semula, dah jadi lambat. Jadi, buang masa semula kan. Jadi, kita darab terus. 3 darab 1. 3 darab 3 darab 3, 9. 3 darab 1, 3. So, dapat 393. Nampak tak? Okay. Next, kita pergi yang berikutnya. Hmm, Cikgu yakin dah makin mudah kan? Lebih faham cara dapat jawapan. Okay. Seterusnya, nak buat ke 4 bahagi 5? Oh, uh, susah. 4 bahagi 5. Ui susah kan? Jadi, tak perlu menyusahkan diri. Kita ambil 6, 3, 5 bahagi dengan 5. Okay, sifir 5. Okey Satu darab lima, lima Bayangkan, enam tolak lima Baki satu, satu Satu buat apa? Naik you Sebelah tiga jadi tiga belas Sifir lima lagi Berapa? Lima satu lima, lima dua sepuluh, lima tiga Lima belas kan? Ini tiga belas Lima 2, dua sepuluh, okey Tiga belas tolak sepuluh, baki tiga Letak di sebelah tiga jadi tiga puluh lima Okey, sifir lima lagi Berapa? tujuh pandai tujuh darab lima tiga puluh lima kemudian kita buat apa kita darabkan okay empat darab tujuh dua puluh lapan dua puluh lapan kalau dua puluh lapan yang sah ni kita akan tulis di sini dua tu kita akan naik di atas dua kemudian kita darab dua pula empat darab dua lapan tambah dengan nombor yang kita naikkan tadi jadi sepuluh sifar satu di atas ni 4 darab 1, 4 tambah 1, 5. Jadi, kita akan dapat jawapan dia 508. Okey. Jelas tak? Ada masalah ke? Ha, tak ada. Okey. Good. Ini cara nak dapatkan jawapan. Baik. Cikgu tunjukkan satu lagi. Okey. Nampak kan? Lebih mudah. Sebab tu cikgu kata tadi, bahagi bentuk pecahan sangat membantu untuk dapatkan jawapan dalam soalan pecahan. Eh? Okay. Baik, seterusnya cikgu tunjukkan satu lagi contoh. Tiga uh, per empat darab dengan satu tujuh enam lapan. Nampak banyak kan? Tetapi kita boleh permudahkan. Gunakan cara tadi. Sipi empat. Empat darab berapa? Hampir dengan tujuh belas. Okey, good. 4 darab 4, 16. 17 tolak 16, baki 1. 1 hmm. letak mana? Yes, letak sebelah 6. Jadi, 16. Sipil 4, ada 16 tak? Yes, ada. 4 darab 4, 16. Ada baki? Tak ada. Bila tak ada, kita terus kepada angka 8. 4 darab berapa 8? Yes, 2. Baik. Jadi, selesai operasi bahagi. Potong tu maksudnya kita dah buang. Okey, potong itu maksudnya kita dah buang. Tak ada dah. Yang ada sekarang ni adalah operasi mendarab saja, Iaitu 3 darab dengan 4, 4, 2. Jadi kita darab lah. Okay. 3 darab dengan 2 sama dengan 6. 3 darab 4, 12. 2, 1 di sini. 3 darab 4, 12 tambah 1, 13. Jadi kita akan dapat jawapan dia. 1326. Dapat tak? Sedangkan dia kan? Ha, inilah proses dapatkan jawapan bagi soalan yang melibatkan pecahan. Tetapi asasnya adalah operasi bahagi. Okey, operasi bahagi. Sekarang kita uh, sebagai yang terakhir, okay? Eh, yang terakhir, kita kaitkan operasi bahagi dengan operasi pecahan. Eh? Kita kaitkan bagi cikgu tunjuk sebelah menyebelah. Eh? Baik, satu tujuh Ya, yeah, cikgu nak ambil nombor uh, Nombor yang sesuai Okey, 1, 7, 6, 8 Okey, kita ambil nombor tadi 6, 8 Bahagi dengan 4 Okey, operasi bahagi ni Bahagi dengan 4 Baik, sepian 4 4 darab 4, 16 Ada bahagi 1 4 darab 4, 16 Okey, tak ada bahagi 4 darab 2, 8 Jadi jawapannya 4 4, 2. Okey. Sekarang ni kita tengok di sebelahnya perkaitan dia. Okey. Yang ada perubahan so, cuma soalan ini kita bentukkan ataupun kita tulis dalam bentuk pecahan yang melibatkan operasi darab ataupun daripada eh. 3 per 4 ada uh, soalan yang tulis daripada kan. Uh, daripada 1768 Daripada ini maksudnya darab lah eh. Maksudnya kalau dalam pecahan yang kita belajar itu bermaksud darab. Okey jadi 3/4 darabkan dengan 1768 jadi kita akan bahagikan sifir 4. Nampak tak operasi bahagi. Yang ini kita buat bahagi secara atas dengan bawah. Tetapi yang ini kita akan bahagikan mengikut bahagi secara melintang. Okey, 4 dalam 4 16 baki 1 jadi 16 4 dalam 4 16 tak ada baki kemudian si 4 lagi 2 darab 4 8 kemudian kita akan darab kita akan dapat jawapan 3 darab 2 6 3 darab 4 12 1 di sini 3 darab 4 12 tambah 1 13 okey boleh faham ya ha inilah kaedah yang uh, cikgu nak kongsikan hari ini dan semoga perkongsian ini awak nampak murid-murid semua nampak macam mana proses berlakunya kaedah bahagi dan pecahan tu dikaitkan. Okey. Macam mana? Okey, nampak kan? Macam mana teknik yang cikgu uh, share tadi, cikgu kongsikan tadi uh, membantu ataupun memudahkan kita untuk mengira dengan lebih pantas. Kalau uh, seperti yang tengok slide tadi yang cikgu tunjukkan, uh, kiraan bagi bahagi ada banyak cara dan kaedah yang cikgu tunjukkan adalah kaedah yang paling cepat dan sangat membantu untuk kita dapat jawapan bagi soalan uh, pecahan, soalan peratusan, soalan perpuluhan dan topik-topik lain dalam matematik. Itu adalah asas. Kalau yang tu mampu dikuasai dengan baik dan insyaAllah uh, murid-murid ataupun siapa sahaja yang depan cikgu ni mampu menjawab soalan matematik dengan lebih mudah dan kita boleh nampak bahawa matematik itu sangat menarik, sangat mudah apabila kita menggunakan cara yang mudah, cara yang uh, apa cara yang lebih cepat dan mampu menarik kita untuk meminati ataupun menyukai uh, subjek matematik. Jadi rasanya itu saja daripada cikgu. Insyaallah kita akan jumpa lagi untuk slot yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.